Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Zahir Asna dalam YouTube channel Zahir Asna. So tadi saya tengah scroll-scroll YouTube, tiba-tiba saya perasan yang ada official trailer untuk Mecha Mathul dah keluar. Ha, so saya rasa excited lah. Hari ni saya nak cuba lah untuk kita buat satu movie, orang kata reaction, untuk kita tengok macam mana trailer official Mecha Mathul the movie ni. Ha, baru sejam tadi diriliskan oleh Monster punya YouTube channel official trailer untuk Mecha Mathul the movie ni. Ha, so jom kita tengok macam ni eh. Oh. Mata-mata. Eh, tak matu lah. Make up nice lah. Eh. Oh, style right? From the creators of Bobo Boy. Oh, gerak kakus pula kali ni guys. Tu abah guys. Wah, silat tu. Silat dia, woi. Wah, Mecha Mathul movie. Mechanizing 2021. Oh, so memang nice lah dia punya trailer. Dia punya trailer pun memang dah padu. Kita tengok dia punya animation, semua pergerakan dia memang perform kan. So, kita tengok tadi musuh dia dalam movie kali ni, saya rasa gerak kakus tu lah dia punya main antagonist kan. Ha, main antagonist dia. Tapi tak tahu lah, takut ada watak lain selain daripada gerak kakus tu. Tapi nampak gerak kakus tu bila Mecha Mathul, bila Mecha Bot tengok pun dah cuak lah. So kita pun tak tahu macam mana kekuatan dia. Tapi memang dia punya trailer pun dah padu. Memang orang kata excited lah nak tengok kan. Tak sabar eh. InsyaAllah nanti ada peluang bila keluar kat cinema ataupun keluar kat mana-mana tempat boleh tengok. Ha, mungkin di pawagam rumah anda ataupun di panggung wayang betul ke, anda boleh pergi. InsyaAllah kita akan, InsyaAllah kita boleh sama-sama pergi tengok kan. Memang excited lah untuk tengok. InsyaAllah kita boleh sama-sama pergi tengok nanti. Okay. So itulah video reaction untuk official trailer kali ni. Yang mana kita dapat tengok lah tadi. Ha, mana Mecha Mathul ataupun Amato belajar silat pun ada. Boleh nampak ada Tok Abah tadi kan. Ha, yang tu Mecha Amato ni tak silap saya sebenarnya ayah kepada Bobo Boy kan. Nah, so kalau korang ada info menarik tentang benda ni, boleh lah komen di bawah. Okay? Terima kasih kepada yang sudi menonton untuk video reaction kali ni. So ni first time saya buat video reaction. Macam mana, apa pendapat korang? Kalau ada kekurangan boleh komen di ruangan komen di bawah. Dan terima kasih kepada yang sudi menonton.